أعوذ بالله من Bismillahirrahmanirrahim. الرجيم بسم الله الرحمن على أشرف الأمياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسل أمري وهل الأقدة من لثاني يفقه قوني يفقه قوني يفقه قوني أما لله شكر dengan limpah dan kurnianya hari ini kita akan sambung pelajaran akhlak kita untuk tahun 5. Kita akan sambung pelajaran yang ketiga ke surat 7 iaitu tajuknya adalah badan yang sehat, otak cerdas dengan bersukan. Baik, kita tengok pengenalan dia. Pengenalan untuk pelajaran yang ketiga ini, tubuh badan dan otak saling mempunyai kaitan yang rapat. Ha, untuk otak akan kurang berfungsi sekiranya seseorang itu diserang penyakit. Ha, tubuh badan yang sehat akan mengaktifkan perjalanan darah ke otak. Oleh itu, otak akan dapat berfungsi dengan baik. Ha, itu kaitan antara keduanya. Ha, kalau badan kita sakit, maknanya kita kita tidak cerdas lah. Kita tidak cerdas. Otak kita tidak cerdas. Ha, kalau otak kita cerdas, maknanya badan kita tu sehat. Ha, itu yang dia nak sampaikan dalam pengenalan ni. Okay, baik. Terus sambung. Dalam Islam mendidik umatnya untuk mencapai kebahagiaan di akhirat tanpa mengenepikan kesejahteraan duniawi. Oleh itu amalan niriyadhah ataupun bersukan menjadi sebahagian daripada perkara yang dititikberatkan oleh agama untuk melahirkan masyarakat yang cergas dan cerdas. Baik. Ada juga kata-kata hikmah dalam Arab o Uh, Al-Aqlus al al Salim Fijis Salim, otak yang cerdas datang daripada badan yang sehat uh, itu dia, itu pun dalam kata-kata Arab itu sendiri baik, umat Islam tanpa mengira faktor usia, wajar memanfaatkan masa, terluang dengan aktiviti bersukan untuk mengekalkan tahap kecergasan tubuh badan seterusnya dapat menunaikan amal ibadah yang lifarduhkan dengan sempurna dan khusyuk baik bila kita bila kita otak kita ni waras otak kita ni uh, cerdas cergas uh, badan kita pun sihat maka kita dapat melakukan amal ibadah itu dengan khusyuk dengan baik dengan sempurna uh, itu dia antara kaitan Islam dengan bersukan baik saya boleh buka muka surat seterusnya surat yang ke-8 dalil anjuran menjaga kesihatan ha uh, ni dalam dalil ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sentiasa mengingatkan umatnya supaya menjaga kesihatan memiliki fizikal yang kuat serta terhindar daripada sebarang penyakit yang memudaratkan hal ini penting umat Islam yang mempunyai tenaga dan fizikal yang kuat dapat menzahirkan rasa gerun dalam kalangan musuh Islam yang sentiasa mengambil kesempatan untuk mengancam dan melakukan provokasi terhadap agama Islam Haa. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata telah bersabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-mu'minun qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'minina adhaif wa fi kulli khairun hadis riwayat Muslim ertinya al-mu'minun qawi mukmin yang kuat khairun wa ahabbu ila Allah kuat lebih baik dan lebih dicintai oleh Allah wa ahabbu ila Allah lebih dicintai oleh Allah minal mu'minin ad-da'if minal mu'minin ad ha, maknanya daripada mukmin yang lemah wa fi kulli khairun dan pada keduanya ada kebaikan ha, baik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga sentiasa menunjukkan contoh terbaik kepada sahabat dalam soal ibadah mahupun perkara yang membabitkan kehidupan seharian ha, contohnya baginda pernah menyertai sahabat bermain anak panah sebagai aktiviti bersukan memanah sebagai aktiviti bersukan. Ha. Baik, Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang maksudnya lemparkanlah lepaskanlah anak panah itu dan tungganglah kuda dalam hadis Muslim. Banyak terdapat hadis yang menyebut mengenai sukan yang sangat popular pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dilakukan sendiri oleh baginda seperti memanah berkuda dan berlumba lari. Baik tu antara sukan-sukan yang popular pada zaman Nabi Muhammad SAW dan hari ini kita pun masih melakukan perkara yang sama memanah ada berkuda pun masih ada berenang pun ada juga serta belum lari. confirm lah ada dalam sukan sekolah pun kamu semua dah join ha, cara belum baik kita tengok pula objektif dalam muka surat yang ke-9 apakah objektif kita bersukan ini adakah bersukan ini hanya untuk suka-suka adakah bersukan ini hanya untuk eh uh, seronok-seronok saja. Baik kita tengok yang pertama, bersukan ini memberi kebaikan dan kesejahteraan kepada fizikal kita. Uh, bukan saja fizikal tapi mental kita berserta dengan rohani kita. Uh, dan yang kedua memantapkan perlaksanaan ibadah dan ketaatan terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila badan kita cergas, otak kita cerdas kita tak ada penyakit kita tak ada sakit maka untuk melakukan ibadah terhadap Allah Subhanahu Wa Taala melakukan amal ibadah adalah perkara yang senang ha, kita boleh taat dengan keadaan sempurna apa yang Allah suruh kita buat dalam keadaan sempurna baik yang ketiga memupuk perpaduan dan keharmonian manusia ah ha, maknanya bila kita bersukan kita jumpa dengan ramai orang jadi kita jumpa ramai orang kita bersilaturahim maknanya kat situ dah boleh memupuk perpaduan dan keharmonian sesama manusia. Tak kisahlah daripada bangsa mana, tak kisahlah daripada agama mana, tapi bila kita dah memupuk perpaduan, keharmonian, kita akan kenal, kita akan merapatkan silaturahim. Ha, mungkin satu hari nanti kita kenal dengan orang Cina atau orang India ketika kita bersukan, ketika kita berriyadhah, boleh menarik dia dalam boleh menarik dia kepada agama Islam dan dia masuk dalam agama Islam kamu dapat pahala. Baik, seterusnya. Adab-adab ketika bersukan. Ha, adab-adab ketika bersukan. Kita tengok. Adab-adab ketika bersukan ni. Bersukan adalah aktiviti yang menjadi satu ibadah dan mendapat pahala sekiranya kita menjaga adab-adabnya. Antara adab yang boleh kita laksanakan dalam bersukan. Yang pertama, niat untuk mendapat keredaan Allah SWT. Maknanya, kita bersukan, kita niat niat untuk bersukan dapat pahala niat dah dapat pahala bila kita bersukan dapat lagi pahala baik yang kedua tidak berlaku percampuran bebas antara lelaki dan perempuan yang bukan mahram maknanya jagalah nah ha, seelok-eloknya asing laki mainlah dengan laki ha, perempuan mainlah perempuan ha, laki main bola main bola semua laki ha, perempuan nak main bola jaring biarlah perempuan main bola jaring ha, jangan pula laki lawan perempuan main bola bola sepak ha, laki dengan perempuan lawan boleh main bola jaring ha, jangan itu akan menyebabkan perlanggaran antara bersentuhan antara laki dan perempuan dan akan menyebabkan pergaulan bebas baik yang ketiga tidak lalai sehingga meninggalkan kewajipan terhadap Allah Subhanahu Wa Taala maknanya apabila kita bersukan ini jangan kita lalai ha, cukup masa kita berhenti ha, cukup masa untuk kita salat dengan azan berhenti cukup masa kita nak maghrib kita berhenti baik kemudian yang keempat permainan yang tidak melibatkan unsur-unsur perjudian pastikan apabila kamu menyertai permainan bersukan bersukan itu atau permainan itu tidak ada unsur-unsur perjudian kerana kalau ada unsur-unsur perjudian permainan itu dikira sebagai permainan yang haram kamu tidak akan dapat lagi pahala yang kamu dapat adalah dosa baik. Yang kelima, berpakaian yang sopan dan menutup aurat. Ha, ini penting. Apabila kamu bermain, pastikan kamu main dalam keadaan yang menutup aurat. Tak kisahlah apa orang lain nak kata. Ha, yang penting kamu tutup aurat. Yang dapat dosa kamu kalau tak tutup aurat. Ha, kalau kamu dengar dia cakap, Ih, apa ni macam ni, macam ni, macam ni. Kamu pakai apa yang disuruh. Ha, kamu dapat dosa. Dia dia ketawakan kamu. Ha, bukan nak bantu kamu. Ke akhirat nanti, kamu yang dapat dosa. Baik, yang ketujuh uh, yang keenam permainan yang tidak mendatangkan kemudaratan pastikan kamu main dalam keadaan berhati-hati supaya tidak mendatangkan mudarat kepada kamu baik ikut disiplin-disiplin ketika mana permainan uh, jangan sampai kita langgar disiplin dan berlaku apa-apa yang kita tidak ingini insiden uh, contoh kalau memanah tidak ada yang melanggar arahan Sehingga kan dia duduk di depan Orang nak memanah duduk depan Tak pasal-pasal kan nanti matanya Kena anak panah tak, Dah tak nampak pula lepas tu buta Ok baik Yang ketujuh bersalam salaman sebelum memulakan permainan Pastikan apabila kamu sebelum memulakan permainan Kamu kena bina hubungan baik dengan pihak musuh dahulu Salam dia dalam keadaan baik Menghormati musuh kamu Dan kamu bersukanlah bersama dengan dia Mulakan permainan yang ke-8, memastikan kesihatan yang stabil. Sebelum kamu main, pastikan kamu sehat supaya tidak berlaku. Tiba-tiba kamu pengsan ke, tiba-tiba kamu ha, tak cukup. Ha, kamu, tiba-tiba kamu rasa nak pitam ke, ha, pastikan semua tu tak ada. Okey, pastikan kamu sehat. Baik, yang ke-9, memastikan permainan dalam keadaan yang selamat. Ha, alat mainan kamu tu, tempat permainan kamu tu, pastikan dalam keadaan yang selamat supaya tidak berlaku insiden yang boleh menyebabkan kamu masuk hospital ha, kamu duduk kat hospital duduk dalam wad baik yang ke sepuluh mematuhi peraturan permainan ha, ni disiplin yang saya cakap jadilah apabila kamu bermain pastikan kamu patuhi disiplin kamu patuhi peraturan mana-mana pun ada peraturan ha, setiap setiap kali kamu buka mata ada peraturan setiap kali kamu Celik mata atas muka bumi ni ada peraturan. Yang tak ada peraturan, tak ada. Bukan dekat, bukan dekat bumi lah tempat dia. Mana-mana ha, kamu duduk atas muka bumi Allah, semua ada peraturan. Okey? Baik. Yang ke sebelas, mengawal emosi. Pastikan kamu kawal emosi kamu. Kalau tidak, akan menjadi pergaduhan antara kamu dengan pihak lawan. Okey? Kawal emosi kamu. Yang ke dua belas, mengamalkan semangat kesukanan. Ha, bila mengamalkan semangat kesukanan ini, akan menyebabkan kamu semakin dengan kawan-kawan lain sama-sama bersorak menyokong. Ah. Ha. Okey, antara satu dengan yang lain. Habis saja sukan, pastikan kamu berbaik semula. Supaya tidak ada pergaduhan antara pasukan kamu dan pasukan lawan. Baik, yang seterusnya yang ke-13 bekerjasama dalam satu pasukan. Apabila kamu duduk dalam satu pasukan dengan dengan sahabat-sahabat yang lain, pastikan tidak berlaku uh, salah faham. Pastikan tidak berlaku pergaduhan. Ha, kamu kena bekerjasama dalam satu pasukan untuk me, untuk kamu mendapatkan keserasian dan kamu menang dalam apa juga pertandingan yang kamu yang kamu masuk. Ha, pertandingan yang kamu masukilah. Baik, yang ke-14, tidak berdendam atas kesalahan lawan dan kekalahan. Apabila kamu masuk dalam satu pertandingan, kamu kalah. Jangan kamu berdendam dengan orang. Kalah menang dalam pertandingan itu adat permainan. Kamu lapangkan dada kamu. Kamu tenangkan diri kamu. Kalau kawan-kawan kamu -kawan -kawan marah, kamu tenangkan dia. Ha, itu adat permainan. Tak dapat menang tahun ni, tahun depan kita cuba lagi. Ha, tak dapat menang hari ni, esok lusa kita cuba lagi. Okay? Baik, yang ke lima belas. Bermaafan antara pasukan selepas tamat permainan. Habis saja permainan, salam dengan pihak lawan. Supaya tidak ada rasa berdendam tidak ada rasa benci membenci antara satu dengan yang lain. Baik, yang ke-16 menyimpan alatan permainan selepas digunakan. Selesai kamu main, ambil alat mainan kamu, simpan di tempat yang telah disediakan. Ha, jangan kamu tak sepa-sepa. Okey. Yang ke-17 menerima keputusan permainan dengan hati yang terbuka. Apa keputusan permainan yang pengadil buat, kamu hendaklah terima dengan hati yang terbuka. Okay. baik itu dia adalah adab-adab ketika bersukan baik ada adab sebelum bersukan yang pertama bersalam salaman nah tu adab sebelum bersukan yang kedua memastikan faktor kesihatan yang stabil yang ketiga pastikan alat permainan dalam keadaan selamat yang keempat mematuhi peraturan permainan tu sebelum bersukan Baik, adab semasa bersukan. Antara ada adab semasa bersukan. Yang pertama, tutup aurat. Yang kedua, kawal emosi. Yang ketiga, pastikan ada semangat kesukanan antara satu dengan yang lain. Yang keempat, berkerjasama dalam satu pasukan. Baik, seterusnya, adab selepas bersukan. Ha, lepas kita bersukan, adab dia adalah tidak berdendam. Pastikan kamu tidak berdendam. Yang kedua, bermaafan antara Pasukan dengan pasukan yang lain Yang ketiga Menyimpan alatan permainan Selepas digunakan Yang keempat Menerima ke, keputusan permainan Dengan hati yang terbuka Baik Kita tengok pula Apakah larangan ketika bersukan yang Larangan ketika bersukan Jangan kamu berdendam Jangan melanggar peraturan permainan Jangan tingkah laku yang kurang sopan Jangan kamu buat tingkah laku yang kurang sopan okay. Yang keempat tiada semangat kesukanan tiba-tiba uh, kalah nak bergaduh berdendam jangan itu adalah larangan ketika bersukan baik seterusnya hikmah kita bersukan apakah hikmah-hikmah kalau kita bersukan ini Okay, baik, antara hikmah yang kita boleh dapat jika kita bersukan Yang pertama, melahirkan akal yang cergas Akal yang cerdas dan badan yang cergas Al-Aqlus Salim, Fil Jismis Salim yang kedua dapat menambah kenalan. Kamu dapat kenal dengan ramai orang baru, ramai kawan baru bila kamu bersukan. Yang ketiga mencantikkan tubuh badan. Yang keempat melahirkan sifat sabar. Yang kelima menguji kebolehan, maknanya menguji bakat kamu, mengasah bakat kamu bila kamu bersukan. Hari ini kamu boleh buat macam ni, esok kamu boleh tambah lagi kemahiran-kemahiran kamu dalam bersukan. Seterusnya yang keenam mengeratkan silaturahim yang ketujuh melatih diri untuk berdisiplin itu di antara hikmah yang kita boleh dapat jika kita bersukan baik kemudian yang terakhir akibat mengabaikan adab bersukan kalau kamu mengabaikan adab bersukan kamu akan dapat yang pertama mengganggu suasana permainan Ha, kalau kamu dah abaikan adab bersukan tadi maknanya kamu dah ganggu suasana permainan pengadil cakap ini kamu melawan pengadil maknanya kamu dah ganggu suasana permainan ha, boleh menyebabkan kamu dibuang padang kalau main bola kamu tak nak dengar cakap pengadil pengadil keluarkan kamera, merah kamu keluar daripada padang baik yang kedua menimbulkan pergaduhan dan permusuhan ha, bila kamu tak nak dengar bila kamu abaikan adab bersukan tadi akan menyebabkan pergaduhan antara pasukan dengan pasukan yang lain. Ha. Dah menimbulkan kekecohan kat situ. Okey, yang ketiga permainan tidak dapat dilaksanakan dengan lancar dan harmoni disebabkan kamu tadi permainan tak dapat diteruskan, ditangguhkan. Ha, disebabkan kamu tadi dah buang masa dekat situ. Baik. Seterusnya yang keempat menyebabkan kecederaan. Ha, bila kamu dah tak puas hati itu ini Ya, kamu bertumbuk pula dekat atas padang maka akan menyebabkan kecederaan dan kemungkinan kalaulah kecederaannya serius kamu boleh dibawa ke balai polis untuk dikenakan hukuman. Baik. Itu disebabkan kalau kita abaikan adab-adab bersukan tadi. Jangan yang kelima hilang semangat kesukanan. Dah tak ada dah semangat kesukanan. Baik-baik semua ada semangat kesukanan. Kamu aa, salah seorang daripada pasukan kamu buat masalah, habis hilang semangat kesukanan, kamu bergaduh. Seterusnya yang keenam Tidak mencerminkan maruah Diri yang baik ha, Menyebabkan kamu ni orang tengok eh, Teruknya pangai budak ni eh, Teruknya pangai dia ni eh, Teruknya pangai dia tu ha, Dah semua tak nak main dah lepas tu Tak nak main dah Sebab apa? Teruknya pangai tadi Baik itu sahaja Untuk Tajuk akhlak kita dalam pelajaran yang ketiga pada hari ini insyaAllah akan datang kita akan sambung pelajaran yang keempat Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh